dan untuk kita memperhalusi perbincangan kita berkenaan pembangunan tenaga kerja dan pekerjaan kalis masa depan future proof bergantung kepada kejayaan jendela ini kita akan perkenalkan tetamu kita terlebih dahulu, Dr. Fadlullah Suhaimi Abdul Malik, pengurusi Suranjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia MCMC. Apa khabar Dr.? Oh, baik, Alhamdulillah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. <laughs> baik Seperti mana Munawar katakan tadi, jendela hmm. bila kita ada sebut perkataan digital, hmm. mungkin bagi mereka mereka yang berada di kawasan bandar sudah biasa dengan perkataan itu tapi bagi mereka yang berada di luar bandar mungkin agak asing dan juga bila peredaran itu ke arah digital mm -hmm. mungkin memberi satu kesan kepada mereka. Jadi sebenarnya bagaimana MCMC ataupun kementerian khususnya mm -hmm. untuk mempersiapkan setiap satu rakyat ini untuk menerima peralihan ini? Okay. Sebenarnya, ter terima kasih atas soalan itu. Uh, Bila kita lihat dari segi digital, uh, kita akan lihat asas digital itu adalah internet. ya. Hmm. Dan internet bukan hanya tiba-tiba saja berlaku semasa COVID. Hmm. Kita uh, telah menggunakan internet itu agak lama dah sebenarnya. Kalau kalau uh, kita ikut balik, dah lebih daripada 20 tahun. Hmm. Okay. Tetapi evolusi uh, penggunaan internet itu juga berubah dah dalam masa 20 tahun tersebut. Jadi rakyat kita baik di bandar ataupun di luar bandar sememangnya telah mengenali internet. Ah terutamanya mereka yang muda Ah macam baca-baca macam-macam tentu lagi lah kan. Tapi kalau setakat yang umur 20 tahun, 30 tahun memang dah biasa dah internet. Kalau yang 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 baru lahir, finger dia macam ni ah, ah, ah. Okay, sebab dia ada naluri dia. Ah, jadi penggunaan peranti itu ah, biasa, penggunaan internet itu biasa. Yang penting Uh, jadi uh, tak, perbezaan daripada pengenalan terhadap internet itu uh, tidak lagi uh, menjadi jurang. Hmm. Uh, berbanding dengan katalah tahun uh, lewat 90-an hmm. di mana orang kampung tak tahu apa itu internet. Uh, macam kita kat kampung tak pernah tahu apa itu api, dengar saja pasal uh, elektrik kan. <laughs> ha? uh, tak switch elektrik pun tak tahu apa dia. <laughs> kita okay, asyik uh, pakai liter, liter, liter kan. Ya? Uh, jadi sama juga masa time itu. Tapi masa sekarang telah uh, apa, orang dah kenali. Yang penting adalah bagaimana Setelah mereka mengenali, mereka menggunakan pakai. Hmm. Ah, ha, yang itulah yang sedang diusahakan uh, untuk uh, kita baik sama di bandar atau di luar bandar kita tingkatkan cara menggunakan pakai internet tersebut untuk uh, pembangunan diri sendiri hmm. dan juga pembangunan uh, keluarga mereka agar uh, mereka dapat boleh bekerja menggunakan internet hmm. uh, menggunakan internet untuk perniagaan sendiri dan sebagainya. Hmm. Jadi itulah uh, usaha buat masa ini untuk kerajaan hmm. uh, dan pihak MCMC sekali. Hmm. Itu antara boleh kita lihat akibat eh, daripada pandemik COVID-19 ini hikmah terbesar yang boleh kita pelajari ialah proses digitalisasi berlaku cukup pantas sekali oh. dan kita hmm. lihat uh, sekarang ini dalam usaha harian kita sekalipun ah. semuanya secara dalam talian secara digital. Jadi ia merupakan satu perkembangan yang cukup positif. Yep. Jadi dalam hal kita untuk memperkasakan tenaga kerja hmm. dalam negara kita, yep. proses upskilling dan juga reskilling sangat penting untuk kita memastikan graduan-graduan kita, tenaga kerja kita berdaya saing bukan saja di peringkat tempatan maupun di peringkat antarabangsa. Jadi pandangan MC-MC berkenaan reskilling dan upskilling ini. Bila kita cerita tentang reskilling dan uh, upskilling ini, kita kena faham apakah uh, tugasnya Tugasan baru di masa yang datang. Jadi bila uh, Anwar kata tadi tentang COVID-19 ya, tiba-tiba penggunaan internet itu naik secara mendadak. Mm. Ha, dulu suruh pakailah atas talian. Nantilah. Ha, tapi bila dah kena uh, apa uh, COVID-19 dan yeah. tak boleh keluar rumah, yeah. nak yeah. Uh, lapar pula itu, <laughs> pakailah juga. Ha, tak nak pakai Grab pun pakai juga Grab betul yeah. ya. Ha, jadi uh, penggunaan telah naik secara mendadak. Mm. Jadi bila kita lihat balik uh, value chain. dalam sesuatu uh, kata uh, industri, mm -hmm. kita dapati banyak elemen-elemen uh, a -elemen, uh, pendigitalan akan berlaku dalam value chain tersebut. Sama ada dari segi kalau kata kita ambil barangan yang dijual atas uh, apa dia ada supermarket. Mhm. Mm packaging tu perlu berubah. Mm -hmm. Ha, Labeling perlu berubah. Hmm. Ya, ha size uh, kata jualan pun perlu berubah. Hmm. Cara jualan perlu perlu berubah. Hmm. Jadi bila kita lihat perubahan yang berlaku tu akan menghasilkan tugasan yang baru. Dan tugasan inilah kita kena sama ada kita upskill ha uh, kita hari ini ataupun kita reskill ya bila kita kata upskill maknanya dia dah ada asas ha uh, untuk uh, melaksanakan sesuatu-satu kerja kita mengajar dia untuk menggunakan pakai teknologi baru mm -hmm. jadi kalau dulu dia dia kata dia uh, dia tempelkan label tu dengan manual mm -hmm. uh, mungkin sekarang dia menggunakan pakai mesin kan mm -hmm. uh, dan ia ber produktiviti mm -hmm. boleh meningkat ataupun kalau kita kata uh, reskilling uh, reskilling ni dia memang dah ada asas dalam konteks kerja macam ni, macam mana dia menggunakan pakai uh, skill yang sama dalam konteks kerja yang lain. Ya. Ya, jadi ini adalah ta, bila kita kata upskilling dan up reskilling. Tetapi kita kena faham uh, bila kita kata future proof, ya, uh -huh. kita jangan lihat hanya pada pekerja yang ada sekarang. Uh -huh. Yang penting adalah pekerja yang akan datang yang, uh -huh. ha, Itu lagi penting sebab yang ini bernama retraining dan yang baru yang nak masuk. Jadi pelajar-pelajar ha, sekolah. Pelajar-pelajar di institusi uh, pengajian tinggi, hmm. ha, ini mereka pun perlu diberi pendedahan yang baru, pendekatan pembelajaran yang baru dan juga uh, cara pengguna pakai ilmu yang baru. Hmm. Nah, kalau dulu, mungkin macam saya dah tua sikit ini, saya belajar A, keluar kerja, kerja A lah. Hmm. Ha, sekarang tak belajar A keluar kerja Z. Ha <laughs> jadi macam mana nak seseorang tu mem, uh, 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 merubah adaptasi <laughs> ...menggunakan pakai ilmu yang yang diajar tetapi dalam konteks yang baru. Ha itu tu lagi penting. Jadi boleh kita lihat uh, untuk future proof ni hanya bukan hanya pekerja hakiki tapi pekerja yang akan datang dan uh, kerajaan mungkin menjadikan polisi tetapi tak semua terletak pada kerajaan. Kerana Baik mak bapa ataupun kata uh, uh, kata syarikat-syarikat uh, swasta dan sebagainya perlu juga mengambil uh, usaha untuk memastikan pekerja mereka sentiasa relevan hmm. untuk apa untuk tugasan yang yang baik hari ini dan juga di masa yang akan datang. Hmm. Bila kita berbalik kepada tajuk kita hari ini hmm. pembangunan tenaga kerja dan pekerjaan kalis masa depan. Hmm. Kita sedar bahawa negara kita 4G okay. berbanding dengan negara lain hmm. 5G. Bagaimana sebenarnya situasi ini? Okay. Bila kita macam inilah kalau kita untuk tu kata sebelum kita apa kita berlunjur duduklah dulu uh. kan sebelum kita berlari ha? jalan jalan dah dulu uh. ya jadi sama juga 5G adalah bila kita perlu berlari tetapi kalau kita belum lagi warm up uh. kita belum lagi uh, pasti uh, apa bersedia cubalah lari tersungkurlah kita oh. ya jadi kita menggunakan masa yang terdekat ni dalam masa 6 bulan ke setahun setengah uh. ya untuk memperkasakan rangkaian dulu uh. Okay, dan bila 5G uh, teknologi 5G datang maka kita bersedia untuk pakai dengan baik. Mm. Jadi kalau kata uh, tak semestinya bila kita berlari itu, kita start aja kena sama level. Mm. Mungkin kita belakang sikit. Ha dia bukan sprint eh. Yeah. Dia macam lari 800 oh. meter. Oh. Ha, ha first 400 ha. relax dulu kita Slow kita and steady. pace kita ah. pace. Ha bila kita second 400 pecut. Kita pecut. Ya. Uh -huh. ha, jadi 5G itu seakan-akan kita andaian macam tu. Jadi, uh -huh. jadi hari ini bila kita cerita jendela, orang kata, oh 4G saja. Dia uh -huh. tidak. Tidak. Uh -huh. kita jendela ni menyediakan kita untuk 5G. Uh -huh. Ha, jadi uh -huh. 4G tu kita tutupkan kelompongan. Uh -huh. Jadi saya katanya orang kampung, orang bandar, kalau kita terus ke 5G, yang orang kampung macam mana? Mm -hmm. Sebab kelompongan masih ada. Mm -hmm. Kita tak repair yang tu, yang kawal badan dah bergerak jauh. Mm -hmm. ha, jadi yang kampung terkejar-kejar. Mm -hmm. ha, jadi jadi isu bila orang kampunglah juga yang akan jadi pekerja masa depan. Mm -hmm. Jangan lupa. Ha, jadi kita kena pasti apa kita lihat ni dari segi 360. Hmm. Hmm. Baik Doktor, apa yang boleh pengguna harapkan melalui kualiti pengalaman yang untuk dipertingkatkan melalui 4G ini dan juga reaksi daripada pemain-pemain industri dalam kita menghadapi globalisasi dan juga digitalisasi peringkat global sekarang ini? Pengalaman senang saja. Hmm. Sekarang kalau kita buka telefon kita, hmm. kita pasang video, apa yang kita harapkan? Image terus keluar. Yeah. Ha, tak tu nampak Syafiqah terus. Ha, tak payah tengok donat putih tu. <laughs> lah. Ha, jadi kalau saya cerita tak teknikal orang kata apa <laughs> benda lah ni. Jadi pengalaman kita senang je. Buka telefon, tekan nak tengok video, tak ada nampak bodoh nak donat putih dulu. <laughs> ha okay. kalau mak dia tekan terus pop keluar. Ha, gambar dan kita terus menikmati video tu. Ha, itulah kualiti pengalaman ya. Dan nombor dua uh, adalah kualiti pengalaman untuk kita memilih uh, pembekal perkhidmatan kita. Mm. Hari ini, katakan kalau kita menggunakan perkhidmatan A, tak suka. Tapi kita tidak mempunyai uh, kata, uh, pilihan untuk bertukar kepada mm. pembekal B. Mm. Sebab uh, rangkaian yang disediakan tidak uh, kata menampung keempat-empat pembekal perkhidmatan. Mm. Ha, contohnya, kat Bukit Selambau baru ni, mm. bila kita naikkan taraf, itu boleh orang komplain lah pasal apa pasal internet baldi kan. <laughs> Aa, jadi bila kita pepa, tengok, kita minta pem, uh, pemberi perkhidmatan untuk tolong uh, kita dalam masa tiga bulan, Alhamdulillah benda itu telah dapat diatasi. Uh, Dan bila saya sendiri, sendiri ke Bukit Selambau, orang keliling suka. Sebab saya kenapa? Oh sekarang ada internet. Lagi, sebab sekarang ada pilihan. Dulu saya pakai satu aja. sekarang saya boleh pilih empat. Ha ah, jadi itulah kita kata uh, jadi uh, Cerdela ni telah uh, dapat menggemblengkan uh, usaha sama dengan pihak industri mm. untuk lebih peka dan lebih cepat untuk mengatasi masalah-masalah yang kita ada dan juga uh, pihak kerajaan-kerajaan negeri mm. yang juga peka yang internet tu penting. Mm -hmm. ha, jadi kalau lazim ni masalah tu 6 bulan boleh tu siap lagi. Mm -hmm. Ini alhamdulillah 30 hari boleh siap. Wah. Wow. Ha, so saya memang tahniahlah pada kerajaan negeri Kedah, ha, pembuka perkhidmatan. Ha, engineering kejap aja. 3 hari siap engineering. Oh. Kelulusan tu yang maknanya. Uh, hmm. ha, Betul. ya. Ha. Bila kita bercakap mengenai agen dealer. Kita yeah. kita tahu Sabah merupakan penerima terbesar yeah. manfaat daripada jendela. Mungkin doktor boleh perincikan lagi. Apakah di antara program ataupun apa yang akan dilakukan di Sabah untuk menaik tarafkan tenaga kerja ni? Dua perkara berlaku ya. Kalau kita nak menyenangkan ceritalah. dua perkara mesti berlaku. Sabah dan juga Sarawak. Selama ni adalah satu negeri yang betul-betul besar. Ha, ya. kita kalau setakat uh, semenanjung ni letak dekat Sarawak pun hilang. Ha, ha ada size <laughs> hilang ha, gitu. Ha. Jadi fahamlah bila, bila bila kita kata betapa besar di negeri Sarawak tu Betul. dan juga betapa besar di negeri uh, Sabah tu. Hmm. Tambah pula lagi dengan topologi dia. Ya. Ha dengan de berbukit apa dengan berbukit dia, dengan dia punya hutan dia dan hmm. sebagainya ya. Jadi sebab itulah terpaksa kita membuat pelaburan yang lebih di negeri Sabah hmm. dan negeri Sarawak ya. Kalau hmm. tidak lima akan ketinggalan ya itu. jadi pertama pastikan rangkaian kita dapat ditingkatkan. Macam hmm. mana? Kita tambahkan apa? gentian fiber, kita tambahkan menara, kita naikkan taraf menara yang sedia ada. Hmm. So, hmm. jadi bila ia ni naik taraf, maka uh, tahap rangkaian tu se, uh, apa sama dan setara dengan apa kita merasai di Kuala Lumpur. Hmm. Ha itu yang kita penting tu. Hmm. Tapi bila kata, saya tanya berapa gap tu, ha, mungkin kalau dalam dalam julat 100, ha, lagi 60% nak clear. Wah, oh. ha, so banyak kerja tu, hmm. ya. Yeah. Dan kedua adalah uh, kita melaksanakan uh, pendekatan uh, masyarakat melalui pusat internet community di hmm. mana kita uh, mengenalkan uh, internet kepada orang ramai hmm. dan cara kita menggunakan internet. So, jadi kita ada latihan hmm. uh, uh, di sana di peringkat kementerian ini uh, bersama dengan MDEC, uh, dengan ke, dengan uh, agensi lain, hmm. uh, dengan KEMAS dan pelbagai lagi uh, agensi untuk melaksanakan latihan di pusat internet community. Hmm. Dan kita lihat uh, macam dekat uh, di uh, di Tawau, hmm. okey. Uh, selepas kita kita memberi uh, uh, latihan, mereka sendiri yang uh, bekerja sebagai usahawan tempatan dan hmm. masuk ke dalam Shopee. Hmm. Tak payah ajar pun. Hmm. Uh, tak payah kita suruh hmm. uh, kita dah ajar dia nampak okey, dia masuk. Lepas tu saya tanya ada Cik Azlan Lan macam mana sekarang? Wow kita dapat peningkatan apa lebih kurang lebih daripada 70% pendapatan. Ha. Kita dengar eh best juga dengar ni. Ha. Ha, Terijit dari usahawan ataupun tu. Ha. Itulah. Ha. Kita lihat di bawah jendela ini pastinya ha. banyak perancangan dan juga uh, perancangan yang telah dibuat dan juga akan dibuat untuk memastikan ya. uh, pelbagai aspirasi kerajaan khususnya dari segi aspek kesalinghubungan digital ini tercapai secara keseluruhannya bukan saja untuk masyarakat di bandar maupun ya. masyarakat di luar bandar. Ya. Jadi mungkin untuk terakhirnya ya. ada pesanan ataupun nasihat ke daripada pihak MCMC kepada seluruh masyarakat Malaysia untuk kita meningkatkan lagi usaha kesalinghubungan digital ini. Yang penting dua saja saya nak pesan, negara kita sebenarnya besar. Jadi pihak MCMC pun kita berusaha untuk memastikan pengalaman kita apa penyambatan elok dan pastikan pembeli pembekal memberi perkhidmatan yang elok silalah maklumkan kepada kami aduan ya sebab dengan aduan tu kita crowdsourcing. Mm -mm. Ha, jadi senang kita boleh ber, mengambil tindakan yang cepat. Mm -mm. Satu. Nombor dua, bila dah ada pengalaman yang baik, pastikanlah penggunaan internet pun mm. baik juga. Mm -mm. Ha, janganlah cerita yang yang tidak mendatangkan hasil ya, ya. ha, yang kalau datang hasil hasil negatif ha, jadi kita sebagai negara kita biarlah kita membangun bersama uh -huh. ha, lebih produktif dan insyaallah ekonomi kita juga akan berkembang dalam konteks ekonomi digital hmm. baik terima kasih Dr. Fadullah Suhaimi Abdul Malik pengurus Seranjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia MCMC terima kasih bersama entah. kita hari ini selaku wakil anak jati Sarawak dan Sabah ha, ha, kita mengharapkan satu ha, um, ya, pembaharuan satu pembangunan dari segi digitalnya khususnya. Betul, kita lihat jendela ni dirangka bagi tujuan untuk menyediakan liputan perkhidmatan jalur lebar yang menyeluruh dan berkualiti tinggi dan mempersiapkan rakyat Malaysia daripada 4G kepada peralihan 5G. InsyaAllah kita harap segalanya berjalan dengan lancar. Dan sekarang insyaAllah kita nak berehat seketika. Kita akan...